Maka kita dituntut mencari dua jenis makanan, dua jenis minuman, dua jenis ubat. Ubat roh, ubat jasad. Nabi SAW bersabda dalam sebuah hadis, alaikum bisyifa'ain al-asali wal-Quran. Apa juga masalah yang kita hadapi, lapar, dahaga, ada makanan dalam Quran. Dahaga, ada minuman dalam Quran. Penyakit, ada ubat dalam Quran. Manusia yang mencari makanan roh, minuman roh, ubat untuk menyihatkan roh dalam Quran, dia akan selamat daripada kematian roh. Manusia yang mati roh, dia akan buat benda jahat, tinggal benda wajib. Manusia yang rohnya hidup, dia akan buat benda yang Allah suruh, tinggal yang Allah larang. Rohnya hidup lebih penting daripada jasad yang hidup. Manusia menjadi berharga apabila rohnya cantik bersatu dengan jasad yang baik. Allah suruh malaikat sujud penghormatan kepada Nabi Adam setelah Nabi Adam AS bercantuh dengan roh. Fa iza sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin. Apabila aku sempurnakan tubuh badan Nabi Adam dan aku tiup roh ciptaanku milikku ke dalam tubuh badan Nabi Adam, hendaklah kamu sujud penghormatan kepada Nabi Adam. Sujud penghormatan disuruh kepada para malaikat, disuruh kepada para malaikat jin setelah mana Nabi Adam bercantum tubuh badan dengan roh. Maka roh yang sihat, roh yang baik menjadikan manusia berharga. Kalau tubuh badan kita sihat, tubuh badan kita kuat, tapi roh kita rosak, roh kita sakit, roh kita mati, kita tidak berharga, bahkan semakin hina, lebih hina daripada binatang. Lebih hina daripada binatang disebutkan dalam Quran. Mereka itu ulaika kal an'am bal hum adall. Mereka itu seperti mana binatang berkaki keempat, bahkan lebih sesat daripada binatang. Apabila mereka hanya mengambil berat untuk menyihatkan roh, menyihatkan jasad, mengenyangkan jasad, menghilangkan dahaga pada jasad, jasad diambil berat tetapi roh tidak dipedulikan, makanan jasad dijaga, ubat untuk menyembuhkan sakit pada jasad dijaga, makanan roh tidak dipedulikan, ubat untuk menyembuhkan roh tidak dipedulikan, makanan jasad datang daripada tanah kerana kita diciptakan asalnya tanah, makanan kita datang daripada tanah. Nak makan nasi pokok daripada pokok padi, pokok padi akar dalam tanah. Nak makan durian, durian daripada pokok durian, pokok durian akar dalam tanah. Nak minum air, air datang daripada tanah. Nak makan ubat, ubat itu bahan-bahan datang daripada tanah. Jasad diciptakan asalnya daripada tanah. Makanan untuk menyehatkannya, makanan untuk mengenyangkannya, makanan untuk menambah tenaganya datang daripada tanah. Satu lagi nama roh. Roh itu makanan datang daripada langit. Apa itu makanan roh? Firman Allah Subhanahu Wa Taala, sabda Nabi SAW, zikrullah, selawat, istighfar dan majlis ilmu dan sebagainya. Maka kita dituntut mencari dua jenis makanan, dua jenis minuman, dua jenis ubat. Ubat roh, ubat jasad. Nabi SAW bersabda dalam sebuah hadis, alaikum bisyifa'ain al-asali wal-Quran. Dalam sunan Abi Daud disebutkan, hendaklah kamu semua mengambil dua jenis ubat, penawar dan penyembuh. Yang pertama madu lebah untuk penyakit jasad. Yang kedua Al-Quranul Karim untuk penyakit ruh dan jasad. Quran ini penawar, madu lebah juga penawar. Dalam hadis Imam Ibn Majah dinyatakan, man la'iqa asalan salasa qadawatin fi syahri, barang siapa yang menjilat madu lebah 3 pagi dalam sebulan, dia tidak akan ditimpa penyakit yang berat. Kalau kita tak mampu nak beli madu lebah ataupun malas nak makan madu lebah kerana dia panas dan seumpamanya, paling kurang disarankan makan 10 hari sekali. Bukan sehari 10 kali. Sehari 10 kali panas berendam dalam kolah. 10 hari sekali, sebulan 3 kali. Siapa makan madu lebah di pagi hari ketika perut kosong, satu camca ataupun sekali minum untuk 10 hari sekurang-kurangnya, dia tidak akan ditimpa penyakit yang berat. Kerana dalam madu lebah terdapat pelbagai ubat dalam pelbagai penyakit, di dalam seluruh tubuh badan manfaatnya besar. Mufti Brunei menulis di dalam fatwanya, manfaat madu lebah ini diberikan kepada pelbagai anggota luaran dan dalaman, cuma peratus yang lain ditambah dengan makanan ubat yang lain. Mungkin dia pergi ke telinga 40%, 60% kena cari yang lain. Mungkin dia pergi ke jantung 90%, 10% kena tambah yang lain. Yang penting madu lebah bila dimakan memberi manfaat kepada seluruh anggota yang ada, peratusnya banyak ataupun sikit,
terletak kepada kehendak Allah Subhanahu Wa Taala. Dia merupakan ubat. Dalam Quran kata yakhruju min butuniha syarabun mukhtalifun alwanuhu fihi shifaa'ul linnas. Dalam perut madu lebah, dalam keluar daripada perut lebah itu minuman yang pelbagai warna, pada dirinya terdapat penyembuh dan ubat kepada manusia. Jadi diakui oleh doktor Islam, pakar pemakanan Islam dan bukan Islam, bahawa madu lebah adalah ubat kerana disebut dalam wahyu Allah, dalam hadis Nabi SAW dan dalam Quran. Dalam Quran dan dalam hadis, madu lebah adalah ubat. Ulama buat kajian ianya benar.